Selamat datang BTTV Singapura. Beverly Anasasiah Lim. Cubaan terakhir Kem Tan Sri Musa Aman untuk menghalang kelangsungan pilihan raya negeri PRN Sabah sekali lagi gagal. Ini berikutan keputusan mahkamah persekutuan menolak permohonan daripada bekas adun tanpa ruli Jahid Jahim untuk mahkamah menggantung PRN Sabah. Ia atas alasan menunggu sehingga keputusan mahkamah antara Musa dan Ketua Menteri Datuk Sipan Lima Haji Muhammad Syafiq bin Haji Abdal diselesaikan. Dalam permohonan dikemukakan, Jahid yang juga sekutu Musa meminta mahkamah menangguhkan keputusan yang di Pertuan Negeri Sabah membubarkan DUN pada 30 Julai lalu. Dengan penolakan itu, hari penamaan calon PRN Sabah yang dijadualkan esok akan berjalan seperti biasa. Awal minggu ini, tiga hakim mahkamah persekutuan turut menolak permohonan Musa menghalang PRN Sabah dengan keputusan sebulat suara 3-0. Ketegasan Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafi'i bin Haji Abdal berjaya menamatkan operasi mesin judi yang telah bermula sejak 30 tahun lalu. Kami tidak mahu Sabah dikenali sebagai negeri perjudian. Operasi mesin slot menyebabkan kemusnahan kepada institusi keluarga dan masyarakat. Pelbagai pihak termasuk badan keagamaan di Sabah gembira dengan pengumuman Ketua Menteri Datu Seri Panglima Haji Muhammad Syafi'i bin Haji Abdal berhubung larangan operasi mesin slot di seluruh negeri. Ketegasan itu berjaya menamatkan operasi mesin judi yang telah bermula sejak 30 tahun lalu di Sabah. Bagi mereka, ahli politik yang bercita-cita mahu menjadi pemimpin Perlu menolak aktiviti perjudian menerusi operasi mesin slot judi di negeri ini. Selaras dengan larangan ke atas mesin slot, semua pejabat daerah dan majlis perbandaran diarahkan untuk menghentikan pembaharuan dan pengeluaran lesen perdagangan untuk tujuan ini mulai 1 Januari lalu. Sistem kad laporan adun dan sesi perjumpaan dengan rakyat atau Meet the People sebulan sekali antara misi dan visi Warisan Plus. Bagi naib Presiden Parti Warisan Sabah, Datuk Jun Suong, apabila dilaksanakan kelak, jadual wakil rakyat turun padang akan lebih teratur dan dapat direkodkan untuk rujukan rakyat sendiri. Sistem kad laporan adun adalah yang pertama di negara ini. Melalui sistem itu, segala peruntukan adun yang dibelanjakan akan direkodkan dan dipamerkan setiap enam bulan sekali untuk maklumat rakyat Sabah. Selain itu juga, Warisan Plus turut memperkenalkan sesi perjumpaan dengan rakyat atau Meet the People. Perjumpaan itu dilakukan sebulan sekali di mana adun, pegawai kerajaan serta agensi berkaitan akan bertemu dengan penduduk kampung untuk berbincang sebarang masalah yang timbul di kawasan masing-masing. Dua usaha itu akan dilaksanakan sekiranya Kerajaan Warisan Plus berjaya mengekalkan pemerintahan pada pilihan raya negeri PRN Sabah 26 September ini. Dato Jones yang juga calon Warisan Dun Tanjung Aru ketika ditemui menyambut baik inisiatif yang akan dilaksanakan itu kerana ia memperbaiki perkhidmatan wakil rakyat kepada masyarakat. Ya, saya rasa itu sangat baik. Itu sangat baik sebab Um, uh, antara satu suara yang saya dengar daripada penduduk saya um, di Tanjung Aru ini uh, adalah um, wakil rakyat seperti saya ada jarang sedikit turun-turun ke kawasan bukan oleh kerana kita tidak mahu pergi, oleh kerana berat kerja saya di di uh, kementerian saya, kita pusing satu sabah sampai sugut sampai uh, apa ni kudat sampai uh, ini long pass ya satu lah kita pusing. Jadi kalau boleh sampai semua di tempat di, di satu Sabah takkan tidak boleh sampai Tanjung Rhu dekat saja. Tetapi oleh kerana kerja itu berat, so dia adalah uh, satu cabaran untuk saya pada satu masa tidak dapat beradakan di dua tempat yang sama. Jadi sekarang kalau kita ada satu program macam sebegini, dia dia untuk uh, pastikan setiap bulan dia ada satu masa untuk kita meet macam dia jadi satu program. Kau tidak boleh miss tu program. Jadi dia dia jadi satu tanggungjawab dan juga jadi satu um, kebiasaan untuk saya turun padang. Dua muka baharu antara tujuh calon Parti Keadilan Rakyat PKR yang diumumkan hari ini. Mereka adalah bekas Presiden Majlis Perbandaran Tawau, Ali Jusipil yang bertanding di Dun Tamparuli dan Petogalim Dun Inana. Pengurusi PKR Sabah, Dato' Kristina Liu akan mempertahankan kerusi Dun Api-Api. Manakala timbalan pengerusi PKR Sabah, Mustafa Sakmud dicalonkan di Dun Tempasuk dan Ketua Pemuda PKR Sabah, Raymond Ahwar di Dun Sok. Calon lain termasuk Sazali Donald Abdullah, Dun Matunggong dan Abdul Rahman Muhammad Yaakob, Dun Klias. Dengan pengumuman ini, kesemua 73 calon warisan plus dalam pilihan raya negeri PRN Sabah telah diketahui. Daripada 73 kerusi Dun Sabah, warisan bertanding 46 kerusi, Pertubuhan Kinabalu Progresif Bersatu APKO 12 kerusi, DAP dan PKR masing-masing 7 kerusi serta 1 kerusi untuk Parti Amanah Negara. Kristina berkata kini PKR Sabah dalam proses merancang strategi bagi memastikan kemenangan berpihak kepada calon-calon PKR dan warisan PLUS. Katanya dalam proses pemilihan calon ini, mereka melalui tiga fasa iaitu pemilihan, perbincangan dengan rakan sekutu dan ketiga memberi fokus untuk menang. The third phase is where we are now, focus on winning. So we have gone through that. So now we are in the third phase. So I will not answer anything that's outside of the third phase. In every step that we do, we always consult our party president, our section, and our senior leaders. Because we are a national party, okay, so we have uh, national policies, we have state policy. But however, when it comes to state interest, they also will refer back to us. Parti Kinabalu Progressive Bersatu APKO terus mendapat tempat di hati rakyat Sabah. 500 ahli baru menyertai parti itu sempena majlis pelancaran jentera pilihan raya APKO N47 Telupit kemarin. Manakala di Kulu, 85 ahli parti Solidariti Sabah Tanah Air Gusta di pusat daerah mengundi pukak bertindak keluar parti dan menyerahkan borang keahlian menyertai APKO. Presiden APKO Datuk Sri Panglima Wilfred Madius Tangau menerima borang permohonan menyertai APKO di dua program berkenaan. Menurut Madius, keutamaan perjuangan APKO tidak pernah lari dari prinsip asal iaitu perjuangan untuk rakyat secara progresif dan inklusif. Madius yang bertanding di Dun Kiulu berkata APKO sebagai parti tempatan sudah tahu dan faham apa yang rakyat Sabah mahukan. Katanya APKO juga tidak pernah lari dari prinsip dan perjuangan mempertahankan hak-hak dan keharmonian orang Sabah yang selalu dipetikaikan dan tidak dipedulikan oleh parti-parti Melaya. PRN Sabah pada 26 September ini merupakan rahmat kepada masyarakat di kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Telupit kerana buat pertama kali mereka akan mempunyai wakil rakyat daripada anak jati Telupit. Sehubungan itu, calon APKO bagi Dun Telupit Felix Joseph Sang berkata, masa depan Telupit lebih cerah selepas ini kerana suara mereka akan lebih didengari setiap kali sidang Dun terutama berkaitan masalah rakyat. Justru katanya penting untuk pengundi terlebih memilih APKO kerana sebagai parti sekutu kepada Warisan Plus yang akan memimpin kerajaan Sabah, segala pembangunan di daerah itu dapat dirancang dengan baik. Dan kita akan perjelaskan betapa pentingnya untuk kita mengekalkan kerajaan negeri hari ini. Sudah tiba masanya kita beri kepercayaan kepada parti tempatan untuk menerajui kerajaan negeri. Felix 46 anak jati Kampung Batu 4 Telupit adalah ketua bahagian APKO Beluran dan ketua pemuda APKO Pusat. Lulusan institusi pengajian tinggi dari Switzerland itu merupakan antara pemimpin muda Sabah yang sedang meningkat naik dalam kerja politiknya dan juga sebagai ahli perniagaan. Mengulas tentang pencalonannya, Felix berkata, kepercayaan yang diberi merupakan satu tugas yang sangat berat namun beliau akan melakukan yang terbaik. Katanya dengan sokongan warisan plus, beliau yakin mampu mencapai kemenangan dan membawa Telupi ke era baru yang lebih baik. Kita tahu pilihan raya kali ini bukan mudah. Satu pilihan raya amat mencabar dan kepercayaan yang diberikan kepada saya ini kita akan buat yang termampu, yang terdaya. Kita akan bekerja habis-habisan untuk memastikan kerajaan negeri yang ada pada hari ini kekal. Kita akan pastikan bahawa kita akan bekerja sama dengan parti warisan dan komponen yang lain untuk kita memastikan agar kita mencapai kemenangan kali ini. Ini pula perkembangan COVID-19 di Sabah. Kluster Benteng LD mencecah 167 kes hari ini berbanding 40 kes semalam. Angka itu antara tertinggi sepanjang tempoh Perintah Kawalan Pergerakan PKP dilaksanakan di negara ini. Menurut Kementerian Kesihatan Malaysia, daripada jumlah itu 76 kes adalah warga negara di mana 70 kes adalah banduan penjara dan 6 kes melibatkan orang awam yang dikesan melalui saringan kontak rapat. Sementara itu, baki 91 kes lagi membabitkan bukan warga negara yang melibatkan rakyat Filipina, 61 kes dan Indonesia 30 kes. Ini pula ingatan polis kontingen Sabah menjelang hari penamaan calon esok. Polis kontingen Sabah mengingatkan semua calon parti, wakil parti dan orang awam agar sentiasa mematuhi prosedur operasi standar SOP sepanjang proses PRN berlangsung bermula esok dengan proses penamaan calon, tempo berkempen selama dua minggu sehingga hari pengundian. Pesuruh Jaya Polis Sabah, Datu Hazani Ghazali berkata, pematuhan arahan, undang-undang, dan SOP sepanjang proses PRN ini bagi mengelak dikenakan tindakan undang-undang. Katanya ketika proses penamaan calon, hanya tiga orang saja dibenarkan masuk bagi mengemukakan dokumen penamaan calon, yaitu calon, pencadang, dan penyokong. Dalam satu kenyataan media hari ini, Hazani berkata aktiviti berarak dan berkumpul oleh penyokong pati adalah tidak dibenarkan sama sekali di mana-mana tempat sepanjang hari penamaan calon. Tegasnya, orang ramai perlu mengambil perhatian terhadap Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan yang masih berkuat kuasa sehingga 31 Desember ini, lebih-lebih lagi pandemik COVID-19 di Sabah sedang meningkat naik. Sehubungan itu, polis di Raja Malaysia amat menggalakkan calon parti yang bertanding dalam PRN Sabah supaya menggunakan aplikasi sosial seperti Facebook, Instagram, YouTube, WhatsApp, dan lain-lain untuk menyampaikan kempen. Penyanyi kelahiran Sabah, Sandra Dayen, pergi untuk selama-lamanya awal pagi tadi. Ke bumi, Selepas hampir seminggu bertarung nyawa di unit rawatan Rapi Hospital Putrajaya, penyanyi berasal dari Tuaran, Sandra Dayen, 25, menghembuskan nafas terakhir kira-kira satu pagi tadi. Sandra atau nama penuhnya Alessandra Dayen Ampuria terbabit dalam kemalangan ketika dalam perjalanan mengikuti latihan konsert minggu keempat Big Stage 2020 di pusat konvensyen antarabangsa Putrajaya Sabtu lalu. Difahamkan kereta dipandu penyanyi muda itu hilang kawalan sebelum melanggar sisi kiri sebuah kenderaan lain di hadapannya. Sejak kemalangan itu, penyanyi yang berasal dari kampung Kauluan Tuaran itu mengalami kecederaan di bahagian kepala dan tidak sedarkan diri. Jenazah Sandra dikebumikan di kampung Kauluan Tuaran. Sebelum ini, lagu Hey Kau, nyanyiannya popular dan meraih 7 juta tontonan di YouTube. Pemergian Sandra pasti ditangisi. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين